Nada pizza ciri ella. Misi nalam lupai. Ella putu te. Handam lah. Biru ini bang pasti cantik. Ham putu. Apo jolala na salayo. Pia kupia batik tuo hana jodam tu milu. Nanjiab ciri ciri ella he. Ciri ella tu ma. Apo. Tolong, kaki makanan putih berlalu. Nih, boleh lama tidak? Kalau lebih naik. Oh, Sarfi, isu pihak fanta non jet kebaya bahut kiri pas kau itu nang kulu. Ku ada di nol. Isu kebaya kita ni kabin ni kah? Jet kebaya tu ke helmet tarik kau itu cangsa. Cipu tu kebaya isu kini lang terbaik tu. Dan nang ni kau kena lagi tu, kau lagi cari. Em kini depan. Tolong, lagi ni sab cini lang. Nih, dulu cari ke CFO lagi le. CFO buat aduk kah? Kau kisi kah bidet pong? A M A ke Charlie, tungke, bapa so, mama so pun bela ke taxi. CFO buat pipa nanti. CFO buat ke class five only, tulah tiani hai. Supi kaki mina pisu silong long. Ni lagi buja buji tu, Charlie awi. Ni lagi pada sah sujud makin ada kah nanti. Kalau mana, jo, ani hai tengah sah sujud jantan tu, dua tiga lokai. Abi, bah, sah tinggi meta.